Sumba menerima panggilan kebakaran ini pada jam 06.29 pagi ya. Dan kita sampai di lokasi pada jam 06.01. Api dapat dikawal 30 minit kemudian. Kebakaran melibatkan 8 buah bengkel yang terbakar 80%. Tiada apa kemalangan jiwa di lokasi dan punca dan kerugian masih dalam siasatan pihak bomba. Keutamaan keseluruhan pihak bomba sama 64 orang dan dibantu oleh lain-lain jangki seramai 12 orang daripada PDRM seramai 4 orang, di BKL 5 orang dan daripada pihak Jepang 3 orang. Kendaraan yang terlibat, jentera yang terlibat pada pasukan ini sebanyak 6 buah jentera daripada balai-balai di Setia Tamas, Balai Hudu, Kumbuk Satan, Jinjang dan dan TTL daripada Hudu. 5 buah kenderaan yang terbakar dan 1 buah bengkel. Setakat ini tiada kecederaan mangsa di lokasi. Semasa lokasi jabati tiada pengundi yang terperangkap sekitar kita sampai lokasi. Kesukaran di lokasi yang mana kita perlu mendapatkan senjata terbuka yang mana kiri umur tiada berada jauh daripada lokasi kebakaran. Setakat ini memang tiada maksud di